Sesi kedua kita bincang tentang uh, oxalate, oxalic acid yang dihasilkan oleh tubuh kita, khususnya dalam sistem penghadaman dalam usus kita. Sebenarnya oxalate bukan hanya kita perolehi daripada makanan yang kita makan. Itu makanan yang berasaskan tumbuhan yang kita telah bincangkan, terutama sekali sayuran berdaun hijau, dan juga macam cruciferous vegetable, kobis, broccoli kan, tomato pun ada oxalate kan, kekacang, bijirin, nuts, setengah nuts, beans dan juga legumes. Ini jenis-jenis kekacangan. Kekacang ada 3 jenis, legumes, beans dan juga nuts kan. Semua ni ada oxalate kan. Tapi sebenarnya badan kita sendiri pun boleh produce oxalate, iaitu melalui pathway bakteria dalam usus kita. Bakteria boleh tukarkan ascorbic acid, vitamin C berlebihan yang kita ambil, dan disebutkan di dalam jurnal artikel yang saya baca tu, jika dia ambil vitamin C lebih daripada 500 mg sehari. Jadi vitamin C kalau secara alami tak boleh sampai 500 mg kan, nak makan banyak mana buah kan, tak makan nasi pula kita kan. So ini merujuk kepada orang yang mengambil suplemen vitamin C sehingga 500 mg, 1000 mg kan. Ada yang sampai 5000 mg, 10000 mg, 10 gram lah tu. Ada yang sampai lebih pada 20 gram, 50 gram, 100 gram, masya-Allah kan. Itu berlebihan sangat kan. Dia hanya jangan lebih pada 500 mg. Kalau kita nak ambil tablet vitamin C atau suplemen vitamin C dalam bentuk sirap ataupun tablet, jangan lebih daripada 500 mg. Ini mengikut jurnal yang saya baca itulah, 500 mg. Tapi sebenarnya bukan semua orang, hanya orang yang ada jangkitan kuman pada usus dia, dan kuman tu bakteria tertentu, ada spesies, saya tak ingat nak sebutkan, nak sebutkan spesies dia secara spesifik kan, saya tak ingat. Tapi kita kalau tak ada bacteria infection dekat perut kita, dalam perut kita kan, tak ada gastrik, tak ada GERD, jadi kalau gastrik GERD ni, ulcer, ini kemungkinan besar dah ada bakteria kan. Dan juga imbalance microbiome yang tak sihat, bakteria baik dia kurang, bakteria jahat dia berlebih. Ini pun berisikolah untuk membentuk oxalate oleh bakteria dalam usus kita. Jadi kalau melalui makanan, buah-buahan, sayuran, vitamin C tak sampai 500 mg. Nak cecah 100 mg pun payah kan. Itu tak ada isu. Ini kita cerita bagi orang yang mengambil suplemen lebih daripada 500 mg satu hari. Ini ikut jurnal tu lah. So, dan berisiko bagi orang yang ada infection di saluran penghadaman dia. Infection. Jadi siapa yang ada masalah gastrik, GERD, ulcer kan, ataupun masalah perut lah, indigestion kan, ini semua berisiko lah. Dan orang yang ada angin-angin, tak boleh silap makan ni tak boleh, makan ni berangin, makan ni kembung, itu kemungkinan besar bakteria baik dia kurang, banyak bakteria jahat. Jadi kalau ada bakteria, spesies bakteria yang boleh convertkan vitamin C kepada oxalic acid, maka oxalate kita akan boleh berhimpun, berkumpul, precipitate dalam tubuh kita, dalam darah, dalam tubuh, dan kan, kita tak mahu ni kan, dan boleh menyebabkan keradangan, arthritis ataupun keradangan pada vertebra tulang belakang, spine kita lah, tulang yang menyokong spine, jadi saluran tempat spine, saraf tunjang berjalan kan. So, dan macam-macam lagi masalah keradangan, sebab boleh berlakunya pembentukan kristal kalsium oxalate. Bila oxalate banyak kan dalam badan kita, mana yang diserap dalam darah lah kan. So oxalic acid banyak dalam darah, so nanti dia boleh mengikat dengan kalsium. Kalau kalsium kita banyak, atau kita amal makanan-makanan
yang refined foods, kan, makanan yang tak ada mineral, electrolyte, kan. So dah microbiome tak sihat, memang makanan tak sihat lah. Biasanya begitulah, kan. Makanan yang refined, yang tak ada electrolyte, yang tak zero micronutrients, begitu. So kalsium akan keluar daripada tulang. Ini kita dah cerita ni. So dia akan bind dengan oxalic acid yang dibentuk oleh bakteria dalam usus kita, kan. Boleh menyebabkan kalsium oksalat terbentuk kristal bagi setengah orang. Ini lagi risiko lagi rendah. Tak semua orang, bergantung pada genetik juga, kan. Alright. So itu pun kalau berlebihan, kan. Berlaku kalsium oksalat, terbentuknya kristal kalsium oksalat yang banyak, barulah berlaku presipitasi kalsium oksalat pada tisu-tisu lembut kita, pada organ-organ, pada sel-sel, pada dinding saluran darah juga, boleh berlaku. Ni boleh membentuk plak pula, kan. So saya punya pandangan dan nasihat adalah lebih baik kita ambil vitamin C alami daripada buah-buahan dan sayuran. Sudah memadai. Kita tak perlu nak menggunakan satu-satu jenis nutrien yang melampau-lampau dia punya dos, overdose, mega dos, semata-mata untuk mengatasi sesuatu masalah kesihatan kita, mengatasi sesuatu simptom, ataupun untuk reversekan penyakit, ataupun kita guna vitamin C untuk kononnya untuk mengelak kanser, untuk merawat kanser, untuk mengelakkan keradangan dalam tubuh, kan. Bukan vitamin C saja, banyak lagi compound lagi. Kita perlu vitamin C, tapi tak perlu banyak tu, sampai beribu-ribu miligram sehari. Maknanya bergram-gram. 1,000 miligram sama dengan 1 gram. Kalau 500 miligram vitamin C, ascorbic acid bersama dengan 0.5 gram. Itu dah banyak lah tu. Cukup memadai dengan sayur-sayuran, buah-buahan yang kita makan, insya-Allah. Begitu. Alright. So ditambah pula dengan oksalat dalam sayuran hijau lagi, kobis lagi, kobis makan banyak pula, kan. Makan yang mentah pula, makan ulam-ulaman, kan. Daun-daun hijau, ulaman, salad ke, ulam raja ke, silum, kan. Bukan tak boleh. Ini kita cerita, kena faham situasi. Situasi ni berisiko untuk orang begini. Kita bukan cerita untuk umum semua orang. Bukan kata tak boleh makan ulam. Itu salah faham. So maksudnya oxalic acid dihasilkan oleh bakteria jahat dalam usus dia, campur pula dengan sayur-sayuran. Kan ada setengah tu makan sayur hijau banyak-banyak lah, konon nak merawat radang dalam perut, kan. Jadi tak baik pun, lagi bertambah radang lagi pula, kan. Alright. So begitu. Jadi setiap perkara kita berpada-pada, bersederhana, kan. Begitu. Dan kalau sebenarnya bakteria, kan, jahat dalam usus kita, kita boleh rawat. Kita boleh kembalikan keseimbangan mikrobiom dalam usus kita, kan. Keseimbangan mikrobiom di mana bakteria baik mengatasi overgrow bakteria jahat, yeast dan kulat lah, kan. Kita nak bakteria baik yang lebih. Kita tak boleh nak singkirkan 100% bakteria jahat dalam usus kita. Dia mesti ada. Dia pun ada manfaat juga sebenarnya, bakteria jahat ni. Bukan tak bagus. Tapi dia kena ditekan pertumbuhan dia oleh bakteria baik. Mesti bakteria baik yang majority, yang dominan. Dia yang menguasai, dia yang jadi raja dalam usus kita. Yang bertrilion, 100 trilion ke jumlah bakteria, jumlah mikrob dalam usus kita, kan. Banyak. Jadi mesti bakteria baik, friendly bacteria, probiotics. So kita kena jaga dia, pelihara dia, bagi makanan kepada bakteria baik apa yang dia nak, kan. Prebiotics, makan-makanan yang sihat, whole foods alami, kan, bebas kimia, kan. Dan ubat-ubatan, setengah ubatan yang boleh bunuh bakteria, khususnya antibiotics lah, dengan steroids, kan. Bukanlah maknanya kita kata jangan makan antibiotik. So lepas ambil antibiotik, lepas baik penyakit, kita kena ambil probiotik supaya nak menggalakkan pertumbuhan bakteria baik balik, jadi seimbang, kan. Sebab antibiotik boleh suppress, mencederakan, membunuh setengah-setengah bakteria baik dalam usus kita, kan. Ini pun boleh menyebabkan masalah dalam sistem penghadaman kita.
Start pada tu setengah orang boleh jadi penyakit, penyakit gastrik lah, penyakit dalam perut lah. Dia tak boleh digest, boleh indigestion, angin, sistem pengharaman dia dah lemah kan. Kan oxalate pula dibentuk oleh bakteria jahat. Bila bakteria baik dah kurang, dah ditekan dengan bahan kimia, bukan antibiotik je, bahan-bahan kimia, bahan pewarna perasa tiruan, pemanis tiruan kan. Makanan buat pada minyak goreng yang berkali-kali itu pun boleh bunuh juga, mencederakan bakteria baik. Bukan bahan ni saja, bahan dalam ubat-ubatan saja. Begitu. Alright, tidur juga boleh mempengaruhi microbiome. Emosi kita, stress level, so banyak benda jadi kita kena jagalah bakteria baik kita, insya-Allah. Jadi semoga manfaat. Jadi point dia, kita jaga microbiome usus kita, insya-Allah tak ada masalah kan. Insya-Allah kita tidak menghasilkan oxalate oleh bakteria dalam usus kita kan. Hanya dalam makanan je, so kita boleh kontrol insya-Allah. Semoga manfaat insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.